saya Ali bin Rashid. Assalamualaikum, saya Hasnida. Hai, Assalamualaikum, saya Noh Hamzah. Hai, saya Ahlam. Hai, saya Rabia Mama Ali. Hai, saya Jasrinda binti Jamil. Saya Mahathir bin Muhammad Jiwa. Ya, Assalamualaikum, saya Karimatul Hasania. Saya Sharwana Sa'id. Saya Noh Liza Ramli. Hai, saya Hasnida. Saya Noh Hayati Mutfati. Saya Mahathir binti Warazani. Saya Naila binti Ibrahim. Assalamualaikum, saya Zahira. Hai, saya Amila. Saya Muhammad Fidaus bin Abdul Hamid. Assalamualaikum, saya Muhammad Fizim Mata. Dari Pusat Rujukan Malaysia dan Luar Negara. Dari Unit Perkhidmatan. Daripada Unit Terbitan Bersiri. Dari Unit SCDP, Pusat Negara Malaysia. Ingin mengucapkan Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Selamat Hari Raya, maaf Zahir Batin. Maaf Zahir dan Batin. Maaf Zahir dan Batin. Maaf Zahir dan Batin. Maaf Zahir dan Batin. Raikan Syawal dengan penuh kasih sayang. Kosong kosong. Kosong kosong ya. Salam kosong kosong. Kosong kosong. Kosong kosong. Salam kosong kosong. Tenang sama sama ya. Kosong kosong. Selamat pulang ke kampung. Bye. Jangan lupa makan ketupat. Jangan main mecon. Kami daripada unit Polisias ingin mengucapkan Selamat Hari Raya. Maaf Hari Raya. Balik kampung, balik kampung, balik kampung, hati bilang.